Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, anak-anak solih dan solihah belajar kembali pendidikan agama Islam dan budi pekerti di kelas 4 Al-Batani. Sebelum pelajaran dimulai, kita berdoa terlebih dahulu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Ya Allah, tambahkanlah aku ilmu dan berilah aku karunia untuk dapat memahaminya. Semoga dengan berdoa tadi Allah memberikan kita kemudahan serta kefahaman dalam belajar. Anak-anak soleh dan solihah, hari ini kita akan belajar memahami kisah keteladanan Nabi Zulkifli alaihissalam. Tujuan pembelajaran yang pertama, mengetahui kisah keteladanan Nabi Zulkifli alaihissalam. 2. Mengetahui keteladanan Nabi Zulkifli dalam kehidupan sehari-hari. 3. Menceritakan kisah keteladanan Nabi Zulkifli alaihissalam. Nabi Zulkifli. Anak-anak soleh dan solihah, dari yang kalian lihat gambar tersebut, kira-kira pengetahuan apa saja yang sudah kalian ketahui dari kisah Nabi Zulkifli? Ada seorang raja, ada sayembara, ada syaitan. Kira-kira kisah apa ya yang terjadi dengan Nabi Zulkifli? Nabi Zulkifli merupakan putra dari Nabi Ayub dengan Rahma. Ayub bin Ishak bin Ibrahimas. Nama asli Nabi Zulkifli yaitu Bashar, yang mana artinya orang yang memiliki kesanggupan. Maka dari itu, anak-anak soleh dan solihah, supaya kita memahami lagi tentang kisah Nabi Zulkifli, mari kita simak video tentang kisah Nabi Zulkifli alaihissalam. Kawan-kawan yang dirahmati Allah sekalian, di antara 25 Nabi dan Rasul yang wajib kita ketahui dan kenali, Nabi Zulkifli alaihissalam adalah salah seorang darinya. Nama sebenar Nabi Zulkifli ialah Bishr bin Ayub. Allah telah memberikannya nama Zulkifli setelah melantiknya sebagai Nabi dan Rasul. Allah memberinya nama Zulkifli kerana baginda merupakan seorang yang selalu menjaga ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk pengetahuan kawan-kawan sekalian, Nabi Ayub alaihissalam merupakan bapa kepada Nabi Zulkifli alaihissalam. Ketika Nabi Ayub wafat, umur baginda ketika itu ialah 75 tahun. Sebelum wafatnya Nabi Ayub alaihissalam, baginda telah mewasiatkan kepada Nabi Zulkifli yang merupakan perintah-perintah agama. Kawan-kawan sekalian, walaupun sebahagian ulama berpendapat bahawa Nabi Zulkifli alaihissalam bukanlah seorang nabi, tetapi seorang yang soleh daripada kalangan kaum Bani Israel. Namun, menurut Ibnu Katsir, iaitu seorang pakar dalam bidang hadis dan juga seorang ahli tafsir di dalam bukunya Qisasul Anbiya, iaitu kisah para nabi, mengatakan bahawa baginda adalah seorang nabi dan rasul. Ini kerana Allah menyebutnya bersama-sama dengan para nabi yang lain. Allah berfirman dalam surah Al-Anbiya ayat 85 hingga 86. Dan yakni, ingatlah kisah Ismail, Idris dan Zulkifli. Semua mereka termasuk orang-orang yang sabar. Kami telah memasukkan mereka ke dalam rahmat kami.
sesungguhnya mereka termasuk orang yang soleh. Begitu juga dalam surah Syad ayat 48 yang berbunyi, Dan ingatlah akan Ismail, Ilyasa dan Zulkifli, semuanya termasuk orang-orang yang baik. Dua ayat tersebut adalah bukti yang menyatakan Nabi Zulkifli alaihi salam merupakan seorang nabi. Ini kerana setiap kali Allah memujinya, Nabi Zulkifli akan disertakan dengan tokoh-tokoh nabi yang lain. kawan-kawan yang dirahmati Allah selalu, menurut riwayat, Nabi Zulkifli adalah seorang raja dan hakim yang adil lagi bijaksana. Baginda telah dilantik menjadi raja kerana kesanggupannya memikul tanggungjawab yang besar. Sebelum Nabi Zulkifli alaihi salam menjadi raja, bekas raja yang telah tua dan uzur itu telah membuat pengumuman kepada rakyatnya terlebih dahulu untuk mencari penggantinya. Dia telah meletakkan beberapa syarat. Syarat-syaratnya ialah berpuasa di siang hari, beribadat di waktu malam dan tidak suka marah. Di samping itu, sesiapa yang ingin memikul tanggungjawab raja ini mestilah orang yang memerintah dengan seadil-adilnya serta tidak menzalimi rakyat dan makhluk Allah Subhanahu wa taala yang lain di muka bumi ini. Semua pemuda di negeri itu tidak sanggup melainkan Nabi Zulkifli alaihi salam. Setelah dilantik menjadi raja, Nabi Zulkifli alaihi salam telah melaksanakan tugasnya dengan penuh dedikasi dan amanah. Baginda dapat melaksanakan tugasnya dengan sempurna seperti yang dikehendaki oleh bekas raja itu. Kawan-kawan sekalian, begitulah tekunnya Nabi Zulkifli dalam melaksanakan tugasnya. Baginda hanya tidur di waktu tengah hari sahaja. Pada waktu pagi dan petang, baginda melaksanakan tugasnya sebagai raja dan hakim serta berpuasa di siang hari. Manakala pada waktu malam pula, baginda beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Baginda juga sentiasa sabar dalam menguruskan hal ehwal kehidupan rakyatnya. Masya Allah, adakah kita semua mampu melakukan seperti Nabi Zulkifli alaihi salam? Kawan-kawan sekalian, Nabi Zulkifli alaihi salam bukan sahaja penyabar dalam menghadapi kerenah rakyatnya, malah tidak suka marah. Sehinggakan pada suatu ketika, Iblis cuba membuatnya marah dengan mengganggu waktu tidurnya. Adakah Nabi Zulkifli alaihi salam tertewas dengan gangguan iblis tersebut? Sudah tentulah tidak. Menurut riwayat yang terdapat di dalam buku Qisasul Anbiya, iaitu kisah para nabi yang ditulis oleh Ibnu Kathir, Iblis datang berjumpa dengan Nabi Zulkifli dengan menyerupai seorang lelaki tua. Ketika itu, baginda sedang berbaring untuk tidur. Dengan rasa yang amat penat dan mengantuk, Nabi Zulkifli cuba juga untuk bangun dan melayani masalah orang tua tadi sehinggakan waktu tidurnya habis. Kawan-kawan sekalian, pada masa itu, Nabi Zulkifli alaihi salam masih tidak tahu lagi bahawa lelaki tua itu adalah Iblis. Baginda telah meminta orang tua itu datang berjumpa dengannya sama ada pada waktu pagi atau petang. Tetapi lelaki tua itu masih tidak lagi datang berjumpa dengan Nabi Zulkifli alaihi salam pada waktu yang ditetapkan. Dia masih lagi datang pada waktu tengah hari pada keesokan harinya. Pada kali ini, separuh daripada masa istirahat Nabi Zulkifli alaihi salam telah digunakan untuk melayan kerenah lelaki tua itu. Nabi Zulkifli mengingatkan lagi kepada orang tua itu supaya datang pada waktu yang telah ditetapkan. Namun, lelaki tua itu tidak mengendahkannya. Pada keesokan harinya, ketika waktu tengah hari, Nabi Zulkifli merasa amat penat dan mengantuk. Baginda memesan kepada ahli keluarganya supaya jangan membenarkan sesiapa pun datang berjumpa dengannya.
ahli keluarga baginda patuh pada arahannya sehinggakan apabila iblis yang menyerupai lelaki tua itu datang, mereka tidak membenarkannya masuk. Kawan-kawan sekalian, adakah iblis berputus asa? Tidak. Malah cuba mencari helah bagaimana untuk berjumpa dengan Nabi Zulkifli alaihissalam. Pada ketika itu, iblis ternampak sebuah lubang yang kecil pada dinding rumah. Lantas dia terus menyusup masuk dan mengetuk pintu bilik Nabi Zulkifli alaihissalam. Nabi Zulkifli alaihissalam terkejut dari tidurnya kerana terdengar bunyi ketukan pintu itu. Alangkah terperanjatnya baginda, lelaki tua itu ada di dalam rumahnya sedangkan pintu rumahnya terkunci dan ahli keluarganya tidak membenarkan sesiapa pun masuk untuk berjumpa dengannya. Sedarlah baginda bahawa lelaki itu adalah iblis. Nabi Zulkifli alaihissalam bertanya, Adakah engkau musuh Allah iaitu iblis? kemudian iblis menjawab, Ya, benar. Aku ingin tahu bagaimana engkau marah. semenjak dari kejadian itu, Allah Subhanahu wa taala telah memberikan nama Zulkifli kepada baginda. Zulkifli bermaksud orang yang istiqamah dalam melaksanakan tugas. Allah Subhanahu wa taala telah menamakan demikian kerana setiap kali beliau menerima tugas atau tanggungjawab, baginda segera melaksanakan dengan begitu sempurna. Wallahu a'lam. Anak-anak solidah solihah, setelah tadi kita sudah menyimak kisah keteladanan Nabi Zulkifli, bahwasanya di sini dijelaskan Nabi Zulkifli setelah menjadi seorang raja akan menepati janjinya, yang mana janjinya tersebut ada 3. Yang pertama yaitu Nabi Zulkifli akan sanggup berpuasa di siang hari. Yang kedua, akan melaksanakan sholat malam di setiap hari. Dan yang ketiga, Nabi Zulkifli memiliki sikap yang sangat sabar. Dari kisah tersebut dijelaskan bahwasannya pernah suatu ketika Nabi Zulkifli di malam hari didatangi oleh rakyatnya, yang mana mereka mengadu bahwasannya mereka sedang dirampok. Nabi Zulkifli menyampaikan, datanglah di pagi hari. Setelah pagi hari Nabi Zulkifli menunggunya. Tapi sampai siang pun orang yang merasa dirampok tadi tidak segera datang ke istana. Ketika di malam hari mereka datang kembali dan menyampaikannya bahwasanya dia dirampok kembali. Lalu Nabi Zulkifli menyampaikan, kamu sudah aku tunggu sejak tadi pagi, kenapa kamu tidak datang? Karena perampoknya sangat cerdik. Ketika di siang hari mereka mengembalikan barang yang aku miliki. Akhirnya Nabi Zulkifli menyampaikan, pulanglah, datanglah esok hari. Lalu Nabi Zulkifli memerintahkan para prajuritnya, wahai prajuritku, tutuplah pintu ketika di malam hari supaya tidak ada tamu yang datang menemuiku. Lalu tibalah di malam hari, benar adanya ada yang mengetuk pintu di istana, dan akhirnya Nabi Zulkifli langsung menyampaikan, wahai kaumku, ketahuilah kamu bahwasanya bukanlah manusia. Kamu adalah seorang iblis yang menyamar sebagai manusia. Akhirnya iblis tadi mengakuinya, benar sekali, aku adalah iblis yang mengganggumu supaya kamu tidak melaksanakan sholat di malam hari. Namun benar adanya bahwasanya kamu adalah orang yang benar-benar sanggup menepati janji yang sudah kamu sampaikan. Dari sinilah Nabi Zulkifli menepati janjinya, senantiasa berpuasa di siang hari, senantiasa melaksanakan sholat di malam hari, dan senantiasa memiliki sikap sabar dalam kehidupan sehari-hari. Anak-anak solidah solihah, bagaimana cara kita meneladani kisah Nabi Zulkifli dalam kehidupan sehari-hari? Yang pertama, senantiasa menepati janji. Yang kedua, Sabar dalam melaksanakan tugas. yang
3. Taat dalam beribadah. 4. Bijaksana. Inilah cara-cara kita meneladani kisah Nabi Zulkifli, yang mana seorang yang beragama Islam, kita ini memiliki janji kepada Allah, yaitu untuk melaksanakan kewajiban, misalnya sholat 5 waktu, puasa Ramadan, dan juga bertilawah. Semua itu adalah janji yang harus kita laksanakan. Kita juga berjanji untuk menjauhi larangan, tidak bermaksiat, tidak berbohong, dan tidak melanggar aturan yang sudah Allah tetapkan. Ketika kita berjanji kepada kedua orang tua, juga harus kita tepati. Kita berjanji untuk rajin belajar, serta patuh dan taat kepada kedua orang tua. Semua itu harus kita laksanakan. Begitu juga ketika kita berjanji kepada teman, kita harus menepatinya. Dalam keadaan apapun, jangan mengingkari janji. Orang yang menepati janji akan dilindungi Allah dan diselamatkan Allah dari segala musibah. Nah, selanjutnya kita pun juga harus memiliki sikap sabar. Dalam kehidupan sehari-hari, kita harus memiliki sikap sabar. Artinya, menahan diri dan tahan menghadapi cobaan, serta tidak tergesa-gesa berbuat sesuatu. Seumpamanya, ketika kita sedang belajar, kita pun juga harus memiliki sikap sabar. Ketika menemui kesulitan, kita harus mencobanya dan mengulangi kembali. Maka dari itu nanti kita akan diberikan hasil yang terbaik. Kita juga harus memiliki sikap sabar kepada teman. Ketika teman kita sedang marah, tidak boleh langsung kita ikut marah. Kita harus bisa menahan diri dari kemarahan dan selalu memaafkan kesalahan teman kita. Inilah cara-cara bagaimana meneladani kisah Nabi Zulkifli dalam kehidupan sehari-hari. Alhamdulillah, anak-anak solidah solihah, tugas kalian yang selanjutnya yaitu menceritakan kisah keteladanan Nabi Zulkifli alaihissalam. Semoga kita semua dapat mengambil hikmah dan meneladani dari kisah Nabi Zulkifli alaihissalam. Anak-anak solidah solihah, mari kita akhiri pembelajaran dengan membaca hamdalah bersama-sama. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.